Jadi keseluruhan isu-isu hasil daripada maklum balas daripada pengguna motosikal dan pengamatan kita sendiri, termasuk audit team daripada JKR. Pertama sekali kita melihat jalan-jalan yang kecil. Jalan motosikal ni lorongnya tak cukup besar. Kecuali kalau kita melihat daripada yang dibuat oleh PLAS, ianya agak besar, iaitu lebih kurang 3 meter bukaan lorong motosikal tersebut. Manakala jalan lama dulu daripada KL ke PJ, lorong jalannya adalah berdasarkan standard lama. Standard lama ni maknanya kita buat berdasarkan anggaran jumlah motosikal pada waktu tersebut, iaitu lebih kurang 5,000, tak melebihi 5,000 dalam satu-satu ketika. Sebab itu jalan itu dibuat lebih kurang daripada 2.5 meter bukaannya. Sekarang ni cuma cabaran di kawasan antara KL ke PJ ialah kalau kita nak bukakan lorong itu untuk menjadi 3 meter mengikut apa yang dilakukan oleh PLAS, mungkin tanah itu tidak mencukupi. Jadi itu sedang kita buat kajian dan bagaimana kita boleh melebarkan laluan tersebut. Kedua, keadaan gelap di kawasan Terowong, yang tu sebahagian sudah pun kita ambil tindakan. Sekarang ni bagaimana kita nak tambah baik lagi. Ada juga feedback mengatakan pokok tidak disegara menyebabkan semak samun. Semak samun ni boleh mendatangkan bahaya kepada pengguna motosikal, sama ada daripada binatang liar ataupun juga berlaku kes-kes samun. Ada mengatakan ada berlaku kes samun dan sebagainya sebab orang menyorok situ dan membuat menjadi tempat untuk mereka bersembunyi untuk membuat samun lah, sebab ada semak samun. Jadi tempat jadi itu yang dikatakan, tapi setakat ni kita belum menerima laporan daripada polis, tapi itu hanya maklum balas daripada pengguna yang kita terima. Ketiga, iaitu tiada mitigasi sebelum menghampiri selekoh bahaya. Ada some sharp corners ataupun blind corners, yang tu kita tambah baik supaya kita boleh tingkatkan tanda-tanda amaran awal, sama ada kita akan buat bump, kita buat tanda-tanda signage yang lebih jelas supaya nampak oleh motosikal dan mereka tahu bahawa selekoh ini selekoh yang agak bahaya untuk mereka slow down. Kemudian ada beberapa tempat guardrail, sama ada disebabkan vandalism, sebab guardrail ni dia ada accessories dekat guardrail tu, kalau dicuri ada nilai. Jadi ada yang mencuri, jadi sebab tu guardrail jatuh dan sebagainya. Yang ni kita perlu tingkatkan pemantauan dan kita kena perbaiki mana guardrail yang dah jatuh ataupun dilanggar pada keadaan yang tidak selamat. Jadi yang ni kita kena tingkatkan di semua tempat lah. Dan ada juga saya lihat tadi bahawa pagar dah runtuh dan sebagainya. Kalau yang tu tak diperbaiki dengan awal, ini ada yang boleh masuk terus ke sungai ataupun longkang besar, yang tu kita kena perbaiki. Yang seterusnya ialah jalan keluar masuk, ingress dan outlet untuk daripada jalan utama masuk ke lorong motosikal ataupun nak keluar ke motosikal, lorong motosikal. Yang tu pun kita akan perincikan melihat bagaimana kita dapat tambah baik. Kita kena konsisten. Sebab itu kita memerlukan pertama sekali kerjasama dan maklum balas daripada pengguna jalan raya. Kalau ada saja berdepan dengan apa-apa yang mereka lihat boleh mendedahkan bahaya kepada pengguna jalan raya, beri maklum balas cepat pada kita